Terima kasih semua yang dah bersedekah subuh tadi, dah berkongsi rezeki bersama dengan Masjid Musallat Ar-Radha. Terima kasih kami ucapkan banyak dan alhamdulillah kita teruskan lagi perkongsian pagi ini. Dan hari ini kita nak beri uh, tumpuan kepada uh, alam gaib iaitu menyingkap rahsia, sihir dan pukau. Ada tak di antara para penonton yang sedang melihat ini pernah dengar orang-orang yang pernah kena pukau ataupun pernah menjadi pengalaman sendiri ataupun pernahlah kata orang tu tertengok atau terlibat dengan mereka-mereka yang pernah terkena sihir dan sihir pukau ni. Kalau ada mungkin boleh komen atau memberi maklum balas dari semasa ke semasa. Kalau anda ada soalan ataupun sebagainya kita akan kongsikan kerana apa? Kita bersama dengan uh, Al Fadil Ustaz Muhammad Al-Pandi Hussein merupakan ketua Lajnah Pengurusan SOP Darus Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Jumpa lagi kita. Segak kau main Allah. hari ni. Subhanallah. <laughs> Tenggelam saya Ustaz. Nasib baik pakai baju yang kuning. Tapi saya terpaksa pakai uh, peni blazer ni untuk nak cover balik. Ah, Masya Allah. Kita menanglah sangat seri. <laughs> Masya Allah. Masya Allah. Ustaz. Yeah. Ini um, kita bercerita tentang pukau ni Ustaz. Kita sangkakan bahawa sebenarnya di zaman moden ni dah tak ada daun pukau-pukau. Tapi kalau kita tengok baru-baru ni masih lagi viral. Bagaimana orang yang menyerahkan duit. Ini. Dia tak sedar tiba-tiba dia serahkan duit. Tiba-tiba dia terbagi harta benda daripada orang yang tak sepatutnya kan. Dan uh, Allah Akbar kita nak mulakan dulu dengan uh, kupasan surah Taha ayat 69. Kita faham bahawa ini, peristiwa ini berlaku ketika zaman Nabi Musa. Dan ianya sangat relevan hingga ke hari ini Di mana Allah terangkan bersama kita maksudnya Bismillahirrahmanirrahim Dan campakkanlah apa yang ada di tangan kananmu Nescaya ia menelan segala benda-benda sihir yang mereka lakukan Kerana sesungguhnya apa yang mereka lakukan itu hanyalah tipu daya ahli sihir Sedangkan ahli sihir itu tidak akan beroleh kejayaan di mana saja ia berada. Ini zaman-zaman sihir ini berlaku daripada zaman Nabi Musa dah nah, berlaku. Betul. Hingga ke hari ini dah berlaku. Dan pada masa yang sama Allah dah beri maklum bahawasanya mereka tidak akan boleh beroleh kejayaan tanpa izin Allah. Dan kita nak tarabur sama-sama kenapa, bagaimana dan apakah hikmahnya Allah turunkan ayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa man tabi'ahu wa nasrahu ala amma ba'da. Yang dirahmati Allah sahabat saya saudara Talib penerbit kru dan juga para penonton yang dirahmati Allah sekalian mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita dan meredai kita pada hari ini dan seterusnya insya-Allah. Cantik sangat perbincangan ini Saya dimaklumkan kita nak bincang nak kupas tajuk ni. Mm -hmm. Betul kata saudara Talib. Zaman dah moden, kenapa benda-benda macam ni masih ada lagi? Mm. Jawapan ringkas saya awalnya kerana selagi ada nama manusia dan selagi uh, tidak kiamat sebab syaitan dia iblis dah bersumpah berjanji dia akan menyesatkan kita manusia ni sampai kiamat. Hmm. Jadi manusia ni dia ada satu hati. Hati dia bila dah rosak, dah kotor dia akan mudah dan dia perlukan uh, apa nama tu sesuatu untuk hidup harta dan sebagainya. Uh, ayat ini yang dibacakan tadi terjemahannya tu turun Asbab bernuzul dia ketika Nabi Musa AS Diarahkan oleh Allah Ta'ala untuk bertemu dengan Fir'aun Dan pada ketika itu berlakulah dialog panjang cerita dia Dan apa yang kita nak fokuskan pada hari ini Bagaimana ketika itu Allah memerintahkan Nabi Musa Untuk mencampakkan apa yang ada dekat tangan dia Iaitu tongkat dia lah Yang dia ada kemudian teruslah uh, tongkat itu bertukar dengan mukjizat Allah Taala hmm. terus menjadi uh, ular yang sebenar. Hmm. Ahli sihir ni uh, magician ni dia tahu membezakan di antara yang realiti dan yang yang fantasi. Hmm. Jadi itu sebabnya ayat yang berikutnya dia bagi tahu. Yeah. Uh, bila uh, bila ahli sihir Firaun ni nampak Uh, apa yang uh, dicampakkan oleh Nabi Musa itu bertukar menjadi ulas benar maka mereka gerun gerun dan tunduk dan terus on the spot sujud, sujud mengakui bahawa ini bukan main-main uh. ini bukan itu sebabnya kata benar dia tak akan menang selama-lamanya hmm. dia cuma ilusi Ilisi. ilusi saja hmm. jadi uh, ayat ini sebagai uh, tadabbur kita bersamalah ayat ini nak membuktikan bahawa sihir itu wujud hmm. Dan kerja tukar menukar hakikat sesuatu benda kepada satu benda itu Dia memang boleh berlaku Baik. Itu memang boleh berlaku Macam tadi kan Tali je hmm. Dicampak jadi ular hmm. Tetapi tongkat Nabi ni Dia Menjadi tukar ular yang betul Jadi ular yang betul Dan menelan semua Ular-ular -ula yang Fantasi <coughs> ah, Fantasi tadi tu Baik ah, ha, Begitu Kemudian <coughs> Nak beritahu juga Bahawa manusia Mata manusia ni Dia boleh terkeliru hmm. Dia nampak benda lain mem banyak-banyak boleh boleh lah. Jadi pengajaran ni supaya apa? Supaya kita selalu kena tengok dulu, selidik dulu baru kita nak nak nak. Apa ini pengajaran daripada cerita Nabi Musa ya, ni. Ya, yang ketiga, apa yang dilakukan oleh Nabi Musa alaihi salam ini berbeza dia membukan mukjizat. Allah Taala bagi dia dia tidak dipelajari. Dan tujuan mukjizat, tujuan mukjizat adalah untuk membesarkan Allah Taala dan nak mengingatkan manusia bahawa kuasa Allah Taala itu mengatasi segala-galanya hmm. Uh, lebih daripada itu pun Allah Taala mampu Lampakan. lakukan, uh, begitu dan uh, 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 apa nama ni sihir ini dia sebenarnya boleh dipelajari boleh dipelajari boleh dipelajari hmm. sebab dia satu benda yang dia belajar dan dia ajar dan dia um, adalah cara-cara dia hmm. Uh, kalau kita nak reveal kat sini secara detail Bimbang nanti dia orang buat pula <laughs> Kita belajar yeah. untuk kita nak tahu Dan untuk kita nak dipanggil Elakkan. apa nak mengelakkan benda tu ha, betul baik. Uh, baik, <laughs> Allah Alam. Allah Alam. Jadi hmm. apa yang diterangkan dalam surah Taha ayat 69 ini yeah. bahawasanya sihir itu memang berlaku, berlaku. dan ini adalah antara lain barangkali adalah satu ilusi yang boleh mengganggu fokus kita, ganggu pemerhatian kita hingga kita terpedaya. Betul. Jadi apa yang Allah lakukan, Allah bantu Nabi Musa as dengan mujizatnya dan dengan uh, menyelesaikan ilusi-ilusi ya. tersebut dan dan ya ustaz sila. Allah Taala nak uji kita ya. macam cerita Talib satu cantik sangat cerita Talib punya pembukaan itu oh. <coughs> nak begitu baru manusia ni kadang-kadang diuji dengan benda-benda yang nampak macam hebat tapi sementara Allah Fatamorgana Fatamorgana Morgana sedangkan dilupa ada yang lebih hebat yang lebih besar daripada itu etuk timang cantik subhanallah Sendik. allah so, alhamdulillah. Alhamdulillah. jadi kita pun nak faham sebenarnya rakan-rakan kita di Facebook ni berkongsi juga uh, kami nak maklumkan kepada anda semua barangkali boleh kongsikan uh, kepada sahabat-sahabat lain -sahabat barangkali mereka memerlukan ilmu ni pada pagi ni uh, barangkali mereka sedang diuji dengan uh, dipukau oleh ahli keluarga dan sebagainya dan ustaz uh, mungkin kita nak fahamkan juga uh, apakah membezakan sihir pukau dengan sihir-sihir yang lain adakah dia um, melalui pemakanan adakah melalui ada orang kata melalui asap okay. Uh, semburan angin dan sebagainya mungkin ustaz boleh kongsikan okey uh, beza di antara uh, pukau dengan sihir-sihir yang lain pukau ni sebelum tu saya nak nak undur sikit biasanya bila kita sebut perkataan pukau ni dia pada saya pembahagian tu ada tiga lah baik yang pertama dia pukau tetapi dia tak berdosa dia tak salah Pukau dia tak berdosa ada contohnya uh, pemandangan yang memukau <laughs> <laughs> itu Subhanallah Saya Allah. kata kecantikan yang uh, saya biasa. terpukau ha, dengan kecantikan yang kedua pukau yang dia memukau daripada segi perkataan dia ayat dia mm -hmm. uh, ucapan dia Masya orang Allah. kata guna ayat power mm. uh, dia gunakan ayat-ayat yang power jadi menyebabkan biasanya orang perempuan akan jadi cair ah ha, masya-Allah Allah dah lah, tengok muka tu dah cair dah ha, ha. tengok terpukau. macam dengan perkataan lagi dia akan jadi lebih cair lah. dua oh, kali cair. Oh dua kali cair ya, ini bahaya tu. <laughs> yang ketiga pukau yang dia menggunakan perantaraan jin yang macam yang saudara sebut tadi tu. Ya. Uh, itu yang salah. Dan ya. biasanya orang memukau ni dia gunakan adalah bahan bahan dia. Hmm. Ya biasanya dia gunakan ah uh, uh, asap ukuk. Hmm. yang baru ni dia gunakan uh, asap web. Ah uh, dia dah tukar dah teknologi dah tukar dia tukar dah. Teknologi dah moden dah. Kadang-kadang uh, uh, dia gunakan minyak wangi mai try tram yang ini dia dah terpukau terpukau oh, dengan benda tu hati-hati hati-hati semua kan kadang, -kadang uh. dia dia gunakan uh, berjabat salam berjabat salam salam sekarang anda boleh salam balik kan ya yeah. <coughs> dia pegang takut masa dia salam tu dia, calik dan benda uh, uh. kan bila kita dengan dia dia dah jadi uh, kita jadi uh, di bawah pengaruh dan dia boleh dikawal lah mm -hmm. Hmm. Subhanallah Ini macam-macam Kalau anda boleh saksikan juga Di paparan uh, skrin sekarang ni Ada yang dipukau Di kaunter uh, Wang tunai yeah. Kaunter Kekuatkan duit ATM, ATM Diberikan batu Dia kita Dia bagi sesuatu Betul. Kita ambil Kita, kita, kita pukau Dan tiba-tiba Barang kita diambil hmm. Jadi uh, ada juga Yang mengatakan tadi Macam uh, Ustaz uh, Kongsikan satu ilmu Yang sangat bagus Di mana ada pukau yang yang secara tak sengaja Makanya yeah. kita pun faham Hari ini kita ada ilmu psikologi Ini antara laras-laras ilmu Yang ada kat atas muka bumi betul. ini Adakah itu juga dikira sebagai pukau Untuk tujuan perubatan dan sebagainya Okey, mungkin Apa yang Encik Tari nak sebut Tentang hipnosis kot ah, Hipnosis, ya betul Biasa dengar gitu kan yeah. Hipnosis ni dia ada berbeza sikit Dengan yang pukau yang kita bincangkan ni mm -hmm. Biasanya dia Kalau tak silap saya lah Hipnosis ni Dia dalam hipnoterapi digunakan oleh rakan-rakan kita yang di bidang psikologi Baik. untuk nak bantu orang jadi uh, dia ada ilmu khusus kemahiran tertentu dia belajar dan dia lama dan uh, biasanya dia nak uh, hipnosis seseorang itu pesakit itu dengan tujuan untuk nak mengalihkan perhatian, pemikiran hmm. minda dia kepada suatu benda yang lain supaya dia melupakan perkara yang sedang mengganggu ataupun uh, menyusahkan dia. Baik. Contohnya dia fobia, contohnya dia trauma. <coughs> Contoh dia <minta> macam <coughs> dia ketagihan sesuatu jadi dia ajar. Uh, biasa misalnya kata dia akan duduk <coughs> dia kata cuba bayangkan perkara lain, bayangkan kita dekat pantai. Jadi bila dia he, dalam ya. minda separuh sedar, ya. jadi dia cuba buat begitu. Itu beza. D dekat Malaysia ni, teknik rawatan gini mas, belum masuk dalam mainstream lagi baik. tapi ada kerajaan-kerajaan kita yang, yang buat benda tu tujuan dia untuk benda baik, baik untuk nak membantu baik. tetapi apa saja kalau kita buat kalau benda baik pun kalau kita buat untuk guna salah guna dan salah hmm. dia akan jadi berdosa ya. ha, begitu tapi difahamkan ya. tak semua orang yang boleh dihipnosis oh tak semua orang boleh tak dihipnosis semua. sebab dia tahap kekuatan mental dia ya? mental dan, dan sesosokkan tu ha? sebab ada yang kawan-kawan uh, kita cerita seseorang yang tertentu ni <coughs> bila cuba nak di dia tak ready lama dah ambil masa lama tetapi pukau dia beza pukau berbeza siapa-siapa boleh kena Siapa-siapa boleh kena, na'udzubillah. Kadang-kadang dia calik, kadang-kadang dia tepuk bahu. Ya. Nah, gitu kan. ya. Jadi boleh tak Ustaz, di zaman sekarang ni kita nak bantu semua para penonton ya. supaya kita berjaga-jaga. Mm -hmm. Macam kita tahu kalau nak keluar rumah pakai pelitup muka, Betul. tangan pakai sanitizer dan Betul. sebagainya. Tapi kalau kita tahu tentang pukau ni, mm -hmm. kita nak kenal-kenal pasti kat mana lokasi-lokasi yang biasa melalui pengalaman Ustaz si yang mm -hmm. berlaku. Siapakah selalu menjadi mangsa-mangsa Dan apakah modus operandi Bang Kali menabur janji nak berkahwin ke Menabur janji keuntungan ke Macam-macam lah Kali dia, dia lekakan kita dengan bagi bang kemas dan bagi. Mungkin kita nak kenal pasti supaya Kita nak ingatkan anak cucu kita, saudara mara kita Betul. Supaya berjaga-jaga tentang bahaya sihir pukau ni Baik. Saya cakap begini ni saya nak ingatkan lah uh, keluarga saya terutamanya yeah. saudara mara saya rakan-rakan terdekat saya dan seluruh seluruh uh, saudara mara kita yang sedang menonton kat sini untuk nak berjaga-jaga uh, kita kena faham macam mana uh, benda -benda berlaku dan di mana biasanya berlaku. Biasanya orang yang uh, mudah yang yang kena ganggu ni orang yang keadaan dia terdesak. Uh, yes. Dia nak tergesa-gesa. Contohnya kalau bolehlah bila dia nak keluar pergi ke bank ke ATM ke jangan bersendirianlah. lah ya, baik. Uh, elakkan uh, dan ada setengah ATM di tengah malam ni dia berada dekat tempat yang sunyi. bucu-bucu sunyi-sunyi oh, elakkanlah takut-takut uh, nanti kita mendedahkan diri kita dengan risiko begitu hmm kemudian kalau boleh simpan duit tu kalau jenis duit lah, yeah. simpan duit tu di dekat banyak bank pelbagai ya eh? pelbagai dan limit kan kalau nak ambil tu mungkin ada jumlah-jumlah tertentu 500 him macam kata jadi kalau kena tu taklah teruk sangat baik faham kemudian apa lagi elakkanlah kita pakai barang kemah macam-macam oh ujar barang kemas jadi macam jalannya gini tunjuk macam kedai emas kita bergerak ha macam kita memancing orang ini kita kita menjadikan kita sebagai orang kata target orang kampung kata target. Iya. Yeah. Target orang. <laughs> <Baik>. <laughs> uh, jadi selain daripada itu, kita amalkanlah doa-doa sebelum keluar rumah tadi tu. Baik. Uh, kita bacalah doa-doa tertentu. Ya, yeah, insya-Allah. Uh, ada insya-Allah nanti, nanti kalau kita kita, kongsi kan, eh? kita kongsikan. Baik, kita minta dia orang stay. Ha, say, dan di tangan InsyaAllah. saya juga ada buku tentang rawatan uh, penyakit akibat sihir, ini jidid kelima, eh. kelima Kaedah mengelak, menentang dan mengatasi sihir Dan hmm. saya ada macam-macam uh, ilmu di sini yang sangat baik, sangat bagus Untuk kita belajar bersama Alhamdulillah dan mungkin Ustaz juga boleh kongsi dengan kita uh, Buat masa sekarang ni, yang, ter yang sekarang ni Ustaz yeah. Selain daripada macam Ustaz katakan tadi dengan bahagian kali ni dengan asap yeah. Dengan beri barang dan sebagainya yeah. Wangi-wangian yeah. Ada juga menerusi panggilan telefon Boleh berlaku ha, Boleh berlaku Memang boleh. Pun, adakah dengan dia menyebut mentera-mentera tertentu Dan sebagainya Mungkin Ustaz boleh kongsikan pengalaman Ustaz sendiri Betul si. Ini berdasarkan pengalaman lah Sebab kita yeah. na'udzubillah tak pernah kena ha. Ada orang yang datang Jumpa dengan kita Dia beritahu bagaimana kita Dia kena tu Dia beritahu ha. Dia dapat panggilan telefon Dia suara Untuk pengetahuan semua Saudara talib Ya yeah dekat udara kita ni dia ada satu gelombang. gelombang dia panggil wave baik gelombang dalam tu ada macam-macam dulu kita pernah bincang tentang penyakit ain betul bahawa pandangan kita ni ada sebab itulah kita boleh cakap dekat handphone telefon sebab gelombang itu yang menyampaikan ya, benda tu. Ya, baik. faham jadi kadang-kadang contoh macam kes ain tu syaitan dia boleh intercept pandangan Bel kita gelombang itu tu masuk jadi suara kita pun dia boleh masuk ha. ke dalam sebab kita dia dia bercakap kita dengar baik jadi dalam dia cakap tu sebenarnya ada menteri-menteri yang dia buat menyebabkan dia boleh kontrol kita. Hmm. Ha, masuk dalam ni buka ha, ha, apa ni bank to you ke macam bank yeah. ni masuk ha, keluarkan sesekian masuk dalam akaun dia begitu. Baik. Memang boleh berlaku dan telah ada yang berlaku begitu. Hmm. Dan satu masalahnya begini saudara Talib. Ya. Yep. Kes-kes yang gini susah kita nak tangani dekat undang-undang. Sebab apa dah? Tak ada bukti. Tak ada bukti satu, hmm. kemudian seolah-olah benda tu dengan dilakukan secara suka rela. Suka rela. Hmm, Siapa eh? yang orang nampak. Memang sangat bahaya. Hmm. Jadi kita nampak eh sukaitilah duit dia kan yeah. bukan duit kita. Yeah. Ha jadi tambah kalau isteri mana nak tegur suami kan. Ya. Yeah. Orang abang bagi duit tu ada bisnes. Uh. Kita dah dia dah ter, terpukau, terpukau dengan janji ditambah dekat kadang-kadang dia tak semestinya perlu menggunakan uh, Bahan -bahan bantuan jin. jin. Jin kadang kadang dengan dengan ni, sebab saya ada kes Saya ingat 2-3 minggu lepas yeah. Seorang perempuan yang datang um, Tidaklah dia tu orang kata terdesak nak suami Tapi dia mungkin uh, Sudah sampai waktu sampai dia Sampai waktu dia, dia berkeluarga. Waktu nak, nak berkeluarga Jadi dapat pula seorang lelaki ni yang Nampak uh, dia ada Bermindad. Sikit beruang ah. Nampak gaya seorang yang beruang ah. hmm, Jadi nak rejelang rumah Jadi dia orang oh, kata simpan duit tidak merancang kehidupan dia dah Baik. Nanti kita nak beli rumah Kita nak buat gazebo Nak buat jenis Jadi dia pun Menyerahkan Harta dia Duit harta dia Harta dia Duit simpanan dia semua Masya Allah, Allah Akbar. Jadi jumpa dengan kita apa, nak, apa nak kita nak buat Mungkin kita boleh bantu nanti Selepas daripada ni Macam mana Ikhtiar-ikhtiar yang kita boleh uh. Jika Allah Ta'ala mengizinkan lembutkan hati dia lembutkan sebelumnya. hati si, si pemukau ini si pemukau tu ah Haa, masya itu. Haa. subhanallah kita akan kongsikan nanti insya-Allah Insya sebentar saja lagi hmm. insya-Allah dan uh, dari semasa semasa kita akan kongsikan dengan anda uh, tentang bagaimana pukau ini boleh menjadi satu hmm. perkara yang berbahaya kalau tidak diatasi atau tidak dirawat mungkin ustaz kita boleh kongsikan juga apakah antara kesan seandainya pukau ini dibiarkan Maka kita kita tak sedar kita mungkin dipukau ataupun kita sedar tapi kita tak ada rawatan susulan kita tak ambil ikhtiar yeah, seterusnya yeah. kita yeah. biarkan saja bersedih yeah. mungkin kita boleh jadi murung apakah kesan-kesan tambahan? Uh, dia begini bila seorang tu menjadi mangsa pukau pada ketika dia dipukau itu dia tak tahulah sebab dia memang dipukau tetapi selepas pada itu kalau tak dirawat dia akan menjadi uh, pemikiran kita, otak kita dia akan jadi krem keluarga dia mungkin tak boleh nak bantu jadi apa yang dia buat ialah, uh, kita akan sambung selepas pada ni. Haa, ah, ah, itu, itu dia. Maksudnya, kita pun dah tak sabar nak tahu kan <laughs> apakah apa, apa jawapan dia. <laughs> ah, tapi kita akan berehat seketika, kita akan sambung pada ni. Kita nak bagi Ustaz minum air dulu sekejap. <laughs> ya Ustaz ya? boleh ya? Ah, baik, jangan terpukau. Kembali lepas ini. Alhamdulillah bertemu kembali. Jadi kepada semua para penonton. Uh, bersiap-siap insyaallah kita akan kongsikan lepas ni barangkali doa-doa uh, ataupun amalan-amalan yang mungkin boleh membantu kita untuk menangkis, mengelak, uh, menjauhkan orang-orang yang nak memukau dengan niat jahat dan sebagainya. Wa nauzubillahi min syaitani. Kalau boleh biar dia tak nampak kita. Uh, itu yang kita nak. Dan sebenarnya ustaz tadi sebelum kita beriat kita ada sentuh tentang apakah kesannya kalau pukau ni kita tak, tak ikhtiarkan rawat untuk ya? rawat sebaik mungkin, mm -hmm. seawal mungkin. Ya. Yeah betul kadang-kadang orang yang saya sebut tadi tu orang yang kena pukau ketika dia di tu dia tak tahu dia di Jadi kesan selepas tu biasanya orang yang di ni dia akan jadi macam mamai. mamai Dia panggil mamai ke? Mamai Dia panggil bagi mamai dia macam los, macam tak tahu dia jadi macam muka pun kita boleh nampaklah muka macam kosong. Ah betul kosong. Kemudian orang bila orang bagi tahu kalau orang tak perasan kalau keluarga terdekat tak bantu dia yeah. dia akan terus begitulah no, jadi apa yang dia perlu buat dapatkan rawatan mm. yang mungkin dia boleh uh, dapatkan untuk menguatkan balik semangat dia mm. orang Melayu kata uh, lemah semangat lemah semangat lemah lemah semangat kemudian bila dia dah sedar tu mungkin dia dah hilang duit dah dia dah, hilang harta dah jadi yang tu pun kita kena kaunseling juga dengan dia mm, betul uh, ingat uh, maknanya duit yang hilang tu Uh, apa nama Allah Taala nak ta ambil balik Jadi Charistik. saham untuk dekat akhirat besok ya, Kita boleh cari balik ya, Itu jadi apa nama tu uh, Gandaan pahala untuk dia Jadi keluarga ni uh, Kena bantu dia lah Kena bagi semangat kat balik Kena bawa tempat-tempat yang bersesuaian Untuk dapatkan rawatan yang betul ya. Supaya tidak Dia panggil apa Memudaratkan dia lagi Ada juga yang membuat rawatan ya. Buat cara rawatan yang lebih mudaratkan dia Ya betul uh, Nak halau uh, gangguan dia masukkan gangguan yang lain pula. Itu nah, yang kita tak, pula. kita tak uh, nak kan. Kita, kita tak nak kalau boleh itu cara yang betul macam mana kita paparkan di TV Al Hijrah sekarang ini kita yeah. kongsikan cara yang betul insya-Allah. Dan uh, saya juga uh, melihat sahabat-sahabat di Facebook mungkin barangkali kita boleh kongsikan uh, contoh macam Rosni Ahmad Pukau dengar pun gerun. Mm -hmm. uh, dan uh, kita juga ada rakan-rakan juga uh, berkongsi bahawasanya uh, Dahlia Jamulian kata menyingkap rasa sihir Pukau. Uh, mari kita lihat juga antara lain uh, juga kata uh, dia pernah juga akak pernah dipukau. Allah. Ha uh, itu yang kita uh, risaukan dia. Eh. Mm -hmm. Alhamdulillah semoga uh, puan telah pun uh, pulih sepenuhnya eh uh, tersedar daripada apa yang dilakukan oleh mereka-mereka yang berniat tidak elok ni. Dan juga antara lain yang kita risaukan adalah pukau uh, contoh pukau anak-anak perempuan, anak-anak yeah. gadis ni kadang, kadang tak balik rumah. Betul. Ada tak barangkali ustaz eh uh, kes-kes dalam Pengetahuan Ustaz, pengalaman Ustaz bersama dengan Darul uh, Syifat ni. Hmm. Uh, menjadi kerisauan anak uh, ibu ayah kita kan. Yeah. Uh, anak-anak ni. Mungkin Ustaz boleh kongsikan juga. Bahaya Betul. pukau ni. Betul. Saya nak pesan lah kepada ahli keluarga. Supaya tolong ambil cakna dengan anak-anak perempuan. Kadang-kadang hmm. mereka ni. Uh, kita nampak dia dia baik, elok. Betul. Kadang-kadang hmm. dia mereka terdedah. Yeah. Ada juga anak-anak yang nakal. Mungkin sebab dia ikut kawan-kawan. Yeah. Jadi kadang-kadang orang yang. Uh, minta maaf lah orang yang uh, berniat jahat ni dia nampak orang yang ni mungkin uh, budak ni nampak suci, nampak elok, nampak bagus. Jadi dia dah cuba nak ilmu dia. Dia nak cuba ilmu dia. Ilmu dia. Jadi hmm. dia tunggu dekat uh, bus stop ke mana sambil tunggu keluarga ke macam mana ke hmm. dah hilang 2 3 hari. Nah, uzman hilang 2 3 minggu. Masya-Allah. Nah, jadi uzman. bila sampai kat sana dia mungkin dia akan bagi minum. Ada kes yang dia bagi minum. Allah. Ada ada kes yang dia buat dia buat pemujaan dan ialah oh. ketika itu anak remaja perempuan akan menjadi mangsa oh. uh, rogol. Nauzubillah minzalik. Nah, Kemudian nah, bila dah balik nanti uh, akan menjadi satu keaiban kepada keluarga. Hmm. Betul dah benda masalah, tu. Masalah psikologi, masalah psikologi lagi. Tekanan perasaan, tekanan pula, perasaan. Nah, uzbillah, dan ada dah, yang yang menyebabkan boleh membunuh diri, nah, itulah dia, bila cerita-cerita pasal bunuh hmm. diri ni, kita nak juga faham bahawasanya, uh, adakah benar, sihir pukau ni sangat berbahaya sehingga boleh menggerakkan orang untuk melakukan sesuatu yang memudaratkan buat dirinya ataupun hmm. ahli keluarganya, contoh hmm. macam terdengar suara uh, untuk buat sesuatu pada ahli keluarga anak-anak, anak sebagainya ibu ayah, uh, itu kita risau, adakah itu juga dikira sebagai sihir pukau barangkali, orang yang berniat jahat tu dia tak melakukannya, tapi dia menggunakan keluarga terdekat untuk melakukan perbuatan jahat tu Betul, betul. Memang ada berlaku dan memang pernah berlaku dan dalam pengetahuan kita a lah, uh, beberapa ketika dulu dan pernah viral dalam dalam berita uh, sosial media, ya. Sosial media yeah. tapi mungkin kita tidak me mewar benda itu secara detail. Yeah. Dan memang pada mereka uh, keluarga dia bagi tahu dia ni uh, beberapa hari itu dia ada kemurungan, dia dengar suara uh, tapi mula-mula uh, mungkin tak berapa teruk sangat. Kemudian dia akan makin teruk dan kesan dia Mungkin orang ingat dia nampak macam biasa. Selepas seminggu begitu, tak tahu-tahu kata keluarga dia dia, dia kelah oleh anak dia, ha. dia kelah oleh ya isteri dia, dia. kemudian okay. akhir dia bunuh diri sendiri. Darus nah, bila Memang ini, ini bahaya pukau. Dia boleh bawa ke tahap tu. Apa yang situasi yang uh, saudara Talik sebut tadi tu memang betul. Itu keadaan dia. Ada orang yang dia tak nak buat itu, nampak macam dia nak cuci tangan dia. Yeah. Tapi dia gunakan cara begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, itu ya. ada juga sihir-sihir yang menggunakan uh, perantaraan. Itu pastinya menggunakan benda-benda uh, ya. seperti uh, gig, jin, syaitan. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, MasyaAllah. Baik, ya. itu dia. Uh, barangkali anda yang nak bertanyakan soalan boleh ajukan. Nak belajar sesuatu ataupun mungkin anda... Terasakan sesuatu yang kelainan yang berlaku hmm. pada dia Anda ataupun keluarga anda boleh ajukan hmm. insyaAllah Kita tanyakan terus bersama dengan ustaz kita insyaAllah Dan uh, kita juga faham ustaz Bahawasanya uh, Macam kali bila kita dengar kes-kes pukau macam ni Mangsa akan kerugian Sangat teruk Jadi antara lain ustaz uh, mungkin kita nak tengok Setakat mana Hmm. Setakat mana kesan pukau ni Contoh hmm. macam tadi yang mangsa untuk dijanjikan rumah tangga sebagainya hmm. Kesannya bukan habis duit je yeah. Selepas itu Barangkali hmm. berbulan-bulan burung Tak hmm. nak jumpa orang keluar Jadi kesan lain ni histeria pula yeah. Jadi sakit pula yeah. ha, Dia mungkin boleh Ustaz kongsikan Apakah antara kesan jangka panjang daripada okay. pukau ni Asalnya pukau ni dilakukan tujuan untuk nak mengambil duit sajalah Untuk mengambil duit Baik. Uh, dia, tapi dia bukan untuk nak menyakitkan seorang tu. Tapi kalau si mangsa ni tidak dirawat, dia akan terus berpanjangan lah. Mungkin menyebabkan jadi uh, masalah mental. Baik. Okey. Jadi keluarga kena bantu, kena tengok bila anak-anak kita ni tengok nampak macam dia pelik, bertukar dia punya karakter dia. Karakter dia. Ya. Daripada seorang yang ceria, dia murung, apa semua. Kita akan selidik lah, kita tak akan tanya. Dan biasanya kaedah-kaedah yang kita bantu dia ialah dengan kita memandikan dia dengan daun bidara, ha, kita meruqiahkan dia, Faham. kita azankan di telinga dia, kembalikan dia balik. Ha, kemudian kita isikan dia kekosongan dia tu dengan amalan-amalan tertentu, hmm. dekatkan dia dengan guru-guru agama yang boleh mengajar dia, baik. minta dia banyak membaca al-Quran, minta banyakkan dia baca selawat dan kalau boleh uh, uh, apa nak, antara cara dia ialah memindahkan dia menukarkan tempat tinggal dia. Uh, contohnya dia duduk kalau selama hari ni dia duduk dengan uh, ibu apa dia tukar duduk dengan abang dia ke dengan keluarga di tempat lain baik. supaya dia merasa dia dia panggil apa? dia terlupa dengan dengan kadang situasi lama tu. Uh, hmm, jadi mungkin orang-orang yang uh, apa nama tu peng dia tu berdekatan dengan situ dan sebagainya lah. Um, hmm, dia kena tukar uh, environment. Baik. Uh, dia kena kena hijrahkan dia hijrahkan ha, masyarakat. dia masyarakat. hijrahkan teruskan menonton TV hijrah. dan masyarakat. tengok TV al Jazeera selalu <laughs> masya-Allah ya uh. kita ada satu soalan ni daripada rakan kita di Facebook Latif ya. Pak Buasan ha tu tanya saya nak tahu boleh ke dipercayai seseorang yang kena sihir itu sakit teruk mm -hmm. dan meninggal dunia disebabkan akibat terkena sihir tersebut ni saya ada pengalaman dikongsikan oleh uh, seseorang mm -hmm. bahawasanya uh, ada satu hamba Allah ni dia disihir lama sakitnya bila pergi ulang alik hospital, tak jumpa dan sebagainya Di saat akhir, oh ada kanser Tapi dah terlalu, dah ter, terlewat Cuma, apa yang diperkatakan oleh ahli keluarga dan sebagainya Ini adalah kesan sihir yang sekian lama telah uh, terkena Barangkali atas pukau dan sebagainya Asalnya benda kecil je, pukau yeah. dan sebagainya Tapi, dia meribak sebab dibiarkan begitu lama Okey boleh berlaku tetapi kita kena ingat sebagai orang Islam kita kena tahu ajal maut jodoh ketentuan tu adalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala cuma sebab tu dia uh, boleh jadi macam-macam liku hmm. li syaiin sababa setiap suatu perkara tu ada sebab dia mungkin uh, kalau kes yang sehingga membawa maut tu mungkin pada sayalah yeah. setakat pada apa yang yang saya faham mungkin tidak disebabkan oleh uh, pukau sebab pukau ni dia tak gunakan bahan sangat banyak yeah. kecuali pada ketika itu saja cuma ada macam kata uh, yang uh, masalah sihir lain yang boleh menyebabkan benda tu berlaku contohnya santau. Hmm. Sebab sihir santau ni dia, bila masuk dalam badan, dia masukkan tu dengan benda-benda yang biasa, sikit saja bukan kita nak cerita pasal santau tu. Baik. Uh, tu perbezaan dia, pukau dengan yang uh, si yang, yang yang santau tu bila masuk, dia akan mengganggu organ-organ dalaman yang sangat sensitif, yang sangat halus dengan kaca dengan hmm. uh, apa semua tu. Jadi dia akan merosakkan merosakkan secara jangka panjang. Hmm. Sebab itulah, seseorang yang untuk nak menyiasat seseorang tu dengan jangka masa panjang cara yang sangat berkesan adalah dengan uh, sihir santau. 99. Tapi pukau ni dia dia beza sikit dia dia instant. Yeah. Dia dia straight forward. Uh, yeah. begitu saja tapi bahayanya dalam bentuk lainlah. Ya. Yeah. Uh, bahayanya misalnya kata kalau dia straight forward pun misalnya kata dia dapat dapat arahan terjun bangunan yeah. dia terjun. Terus berlaku. Uh, ambil duit keluar tak banyaklah 14000 Ya. Yeah kawan tu banyak juga. kawan tu ada cuma 14050 sen je dalam yeah. 14000 apa RM5 RM5 dia nak keluar kan Ya. Yeah. Allahu akbar habis dah habis dah Allahu akbar hmm, nah, itu gitu. beza dia ha, jadi barang kali tu dah mengenal pasti beza-beza hmm. sihir ni wana uzbilah bin yeah. aa, ni ada satu perkongsian daripada sahabat kita Suria Daud mak saya di pukau habis barang kemas dan duit bertahun juga nak bebaskan diri mak Kebetulan kita pindahkan mak Sebabnya Ustaz cakapkan Alhamdulillah Oh dipindahkan Barangkali bang si pelaku tu yeah. Dah kenal pasti mangsa Dibuat ulang kali Berulang kali Satu betul Yang mm. keduanya supaya uh, Mak kita ni dapat environment yang berbeza lah mm. uh, Supaya kadang-kadang bila tempat tu Dia mungkin sebab dah, dia dah kompleks dengan tempat tu Jadi dia rasa terganggu fikiran dia yeah. Memang salah satu cara untuk nak kita nak dipanggil ikhtiar kita untuk tukar pindahkan dia hijrahkan, hijrahkan dia, dia. Aa, ke tempat yang lain yang lebih kondusif kondusif subhan subhanallah Aa, Aa, gitulah subhanallah itu daripada hmm. suriah daud eh. ya yeah. dan uh, izad Zainal salam boleh ke kita tahu orang tu seorang ahli sihir ha ada tak ciri-ciri dapat <laughs> ini kaki pukau ni ada toleh kat daya. <laughs> <laughs> ada <laughs> tak ciri -ciri dia Ada ada ciri-cirinya dia memang Nampaklah sebagai seorang uh. ahli sihir ataupun ahli sihir pukau. Oh Bahaya soalan ni. Uh. Uh, hakikatnya kita tak tahu. Baik. Cuma kadang-kadang manusia ni Allah Ta'ala bagi insting. Uh. Dia panggil six sense. Six sense se ni mungkin hasil daripada dia banyak uh, melakukan solat istikharah insyaallah ha, istikharah ya istikharah betul dengan amal-amalan dia contohnya dia amalkan selawat hmm. ya makanya jadi bila dia nak jumpa seseorang tu akan jadi terhalang yeah. dia berasa something wrong tapi dia tak tahu kenapa ya yeah. uh, itu yang dia boleh buat tapi daripada muka dia tulis kat dari ke saya alih mana ada tak ada tak dapat tu. cuma bagi orang yang biasa ataupun pengamal sihir ni dia dia akan jauh daripada agama Ha, baik contoh dia tak akan sembahyang jumaat Allah. dia tak akan jaga baik. solat waktu dia akan buat benda-benda sebab benda-benda buruk ni akan menarik menarik benda-benda yang buruk hmm. uh, dia, suka yeah. judi, dia suka nak berjudi dia suka nak begitu yeah. gini dan sebagainyalah hmm. uh, baik, itu secara umumnya gitulah itu secara umum je ya hmm. alhamdulillah ustaz terus jawab uh, persoalan anda boleh terus tanyakan dan kita juga ada soalan cik Mah cik Ma, uh, sekarang kalau... sikit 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 uh, sila sila uh, nak tambah nah kita kena ada sentiasa perasaan curiga. Uh, elok ke? Okey ke Ustaz? Uh, curiga yang orang kata tidak memudaratkan lah. Uh, Mana kita berhati-hati. Berjaga-jaga. Berjaga-jaga. Okay. Yeah. Curiga maknanya kita kena kena reserve macam mana nak cakap kena dia kena ada sikit ruang untuk ada periksa sikitlah periksa sikit jangan tutur-turun nak percaya je macam-macam yeah. tengok pakai kopiah kan tengok pakai aku pakai kopiah ni usat jangan yeah. jangan ter, ter, jangan terkeliru dengan ter, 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 terpukau dengan yeah. nama ya yeah. terpukau aa, dengan uh, pakaian dan sebagainya Pakaian. Aa. jangan aa. gitu makna kita reserve sikit kita Baik. tengok dulu buatlah buat kajian misalnya kata kalau kita nak makan kita nak pilih mana yang lebih itu kan mm -hmm. jadi dengan kawan-kawan orang pun kita kita lah. Yeah. ya macam gitu Berat Hati-hati ya. -hati, eh. Berhati-hati maksudnya. Masya Allah. Ini hmm. tadi saya nak sambung cik Mah, Encik ni tapi saya rasa soalan ni saya rasa mungkin untuk uh, episod seterusnya yeah. uh, tapi saya bacakan juga uh, tentang timbul rasa benci pada pasangan sihir pemisah. Oh. Jika terjadi begitu apakah hukumnya? <coughs> Bolehkah kita uh, sebab dia kata jika pasangan tak boleh tengok muka pasangannya tapi mereka tidak bercerai. Bang kata orang dekat tak boleh jauh pun tak boleh. Yang ini kira pukau ke macam ni Ustaz? Baik. Uh, ada satu lagi versi pukau hmm. yang agak advance Oh, Masya Allah. Oh, dia ada pukau, dia versi-versi. <laughs> dia ada versi yang ambil duit tu, tak <laughs> nak cepat kaya. Ya. Yeah. Ini versi pukau yang barangkali untuk memisahkan. Itu yang saya sebut tadi, dia straight forward, dia segera. Ada ha. yang dia mungkin nak ambil masa sikit, dia perlukan modus operandi dia. Ya. Yeah. Antara, antara caranya, contohnya, misalnya kata dia kenal pasti mangsa ni. Ya, ha. seorang yang uh, handsome. Macam Cik Talib lah oh, ah, Macam okay. Macam-macam Amin uh, ah, Amin Orang yang nampak macam kaya <laughs> Macam Cik Talib jugalah Allah, Allah. <laughs> Jadi Uh, dia nampak jadi apa dia nak buat dia akan mula jalankan dia punya MO dia yeah. modus operandi dia dia yang pertama dia kena buat sihir uh, untuk pemisah dulu hmm. dia nak pisahkan dengan pasangan dia yeah. ke bahagian keluarga dia supaya dia ada ruang untuk dia masuk ada ruang untuk masuk lepas ah. tu dia akan masuk uh, orang kata verse uh, dipanggil apa step yang kedua ah. dia akan menggunakan sihir penunduk pula dah Oh begitu. Ditundukkan orang tu ikut cakap dia, jangan pergi balik kampung, jangan keluar daripada ahli keluarga dan sebagainya. Ya. Yeah. Uh, jadi biarkan dia seorang-seorang jadi dia yang akan kontrol. kontrol. Masa itulah buat buat pemindahan tanah, ah. pinjam nama, tukar nama kereta dan dan sebagainya. Oh. Aja. Itu dikira pukau je Ustaz Boleh dia, dia Kategori pukau Kategori pukau juga ha, kategori Tapi dia ada Dia ada campuran-campuran dia lah Campuran-campuran dia ha, Dia ha. mengkombinasikan ha. pukau dan pemisah tu ha. Ha. Dia ada rider-rider dia. Ha, dia Dia ada rider-rider dia Dia, dia. Ha, dia ha. ada saluran-saluran dia Saluran-saluran dia Tambahan-tambahan dia Masya Allah ha, gitu. Semakin rancak soalannya hmm. uh, Jadi kalau kita tengok di Ustaz antara lain uh, Kimi Gaban tanya uh, Assalamualaikum Ustaz Boleh Selalu. ke bagi cara untuk Dielak kena pukau dan santau nak bagi sekarang ke bagi lepas ni? Tepulang kepada ha, Kita bagi lepas ni. Okey, Kibi. Oh teruskan ya. Ha, kita kongsikan ha, ada masa lagi. Okey, okay. kita nak kongsikan bagaimana cara untuk dielak. Kita kita ambil yang dielak dulu daripada dipukau. Baik. Baik. Ha, yang pertama uh, kita sebut macam tadi itulah. Yeah. Kita elakkan risiko-risiko. Uh, kita mm -hmm. pergi itu kena berkawan. Mm -hmm. uh, jangan pergi seorang-seorang tempat yang yang orang ramai. Tapi biasanya tempat yang ramai orang tu pun biasanya pukau berlaku di tempat yang ramai orang. Ya. Yeah. Jadi kita pun tak perasan tak keadaan perasan. keliling tu, keliling tu. Yeah. Jadi apa yang kita nak buat? Yang pertama sekali kita kena serahkan diri kita bulat-bulat kepada Allah Taala. Oh. Wa ufawidu amri ila Allah, innallaha basirun bil ibad. Ghafir ayat 44. Baca ni banyak-banyak sebelum nak keluar kita selawat, kita minta lindung Allah Taala bismillahilladzi la yadurru ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa samina alim itu hadis uh, riwayat Abu Daud ha, baca tiga kali ustaz ya baca tiga kali ha, hafal tak tu bismillahilladzi la yadurru ma asmihi ha. syai'un fil ardi wala, wala fis sama'i wa huwa samiul alim ha, lepas ni boleh jumpa dengan cerita lah ah boleh lah Ah pm tepi pm tepi kami di Darus Syifa mengamalkan ayat ni ayat ni kami panggil sebagai ayat penggerak ayat penggerak maksudnya maknanya bila kita nak buat sesuatu ni kita akan ada uh, bila kita nak nak keluar misalnya kata kan hmm, nak rawat nak bantu memulihkan dan sebagainya betul kita nak pergi bank nak ke mana ke kita baca ni ayat ni 7 kali Tujuh kali oh saya bagi 3 kali kurang ampuh kena bagi 7 kali 3 kali tu okey dah paling minima <coughs> <coughs> jadi bila kita nak pergi tu kita baca mm -hmm. dan semasa kita baca ni kalau misalnya kata smooth saja ya yeah. lancar saja relax je tak ada gangguan apa semua tu maknanya kita pergi insyaallah baik tapi kalau kita nak kita baca baru sekali dah lupa ada orang panggil ke telefon berdering ke relax dulu ah begitu take file dulu ketik tree ke, take three ke ah, baik minum teh dulu ke <laughs> baik ah itu kita baca lagi rasa ah. dah okey Baru kita jalan terus baik begitu jadi adalah amalan-amalan lain ah. yang paling basic paling minimal al-fatihah 3 ha? Tiga kul. Catit eh, catit eh. Al-Fatihah. Tiga, tiga kul. kul. Ayat kursi. Ayat kursi. Uh, ha, dah ayat penggerak tadi tu. Adalah ayat, ayat, ayat lain ini. nanti kita akan bagi. Kita akan kursikan. Cuma Al-Fatihah ni ha. rahsia dia kat mana? Dia kat mana? Kunci dia kat mana? Ya. Nak bagi tahu? Ah ha, boleh kita riak seketika kembali pas ini. Ah ha, uh, kita berikan kunci ni. Tapi apa yang penting empat perkara ni. Ustaz kata al-Fatihah, tiga kul. Ha, kedua tiga kul, lepas tu bismillahillazi, Lepas ayat, tu ayak kursi. kursi. Empat tempat ni tolong catit eh, tolong amalkan hmm. uh, solat subuh setiap kali lepas solat, nak keluar Betul. rumah, balik Betul. rumah dan sebagainya. Ah uh, nak bertemu dengan orang Banggali, kita datang nak pergi bank. Sangat. Uh, jadi kita tahu tempat-tempat yang Ustaz kata tadi berisiko tinggi, ah uh, sila berhati-hati. Uh, yang tadi uh, keistimewaan Al-Fatihah tu, yeah. kita nak kongsikan sekejap lagi dan kita ada beberapa soalan yang saya nak bacakan lebih dulu, nanti kita kita minta Ustaz jawabkan. Yeah. Ustaz Azrul Abdullah tanya, "Ustaz boleh ke bagi amalan-amalan supaya diri dijauhi pada orang yang berniat pukau kita?" Hmm. Ini tadi untuk kita jauhi mereka lah. Adakah yeah. itu ter, terkira sekali Ustaz? Boleh terkira sekali. Ah, termasuk kaya. Dah ha. jawab ya. Alhamdulillah. Dan ha. hmm. Farida Ibrahim tanya, Ustaz, pukau tu boleh ke berlaku berulang-ulang kali pada orang yang sama? Boleh. Boleh? Boleh. Tapi kalau kena amalkan empat tadi Ustaz beri tu InsyaAllah Kita putuskan Kita putuskan Dan cara kedua adalah hijrah Hijrah Kalau tempat kerja dan sebagainya Macam mana tukar tempat kerja? Kalau kalau kita cari mudarat yang paling kecil lah Dapatkan rawatan Buatlah apa namanya Kita cuba elakkan dia dengan dia Macam-macam cara boleh buat lah Ustaz, betul-betul soalan ni Kita akan sambung pasti boleh ke? Kita balik seketika Kita nak berikan bahasa kunci keistimewaan Gimanakah dalam surah al-fatihah Al tu. Al tu ada keistimewaan dia bahar kali kalau kita amalkan betul-betul ilmu yang betul insyaallah kita akan terpelihara bukan saja pukau Dan apa saja bentuk betul. luar biasa. Ah berkat ketika kembali pas sini teruskan menonton insyaallah. Ah masyaallah alhamdulillah saya sedang memeriksa satu ayat Quran yang ustaz kongsikan Ini dua Uh, Masya-Allah, masya-Allah. Uh, banyak lagi nanti kita akan kongsikan tapi sebelum tu Ustaz, sambil-sambil uh, ya. tu saya sedang mencari ayat je <laughs> sebab nanti saya okay. nak confirmkan. Ah uh, jadi sebelum tu Ustaz tadi Ustaz ada nyatakan tentang surah Al-Fatihah. Baik. Uh, cukup luar biasa okay. di mana cukup dengan surah Al-Fatihah dah boleh bantu kita Allah berikan perlindungan yang cukup luar biasa. Mungkin Ustaz boleh kongsikan. Baik, baik, baik. Tadi saya kongsikan sebenarnya Al-Fatihah ni hmm. hebat bukan Al Fatihah saja tapi uh, semua sebab Al-Quran tu Allah Taala punya firman kan dia hebat. Jadi Al-Fatihah ni kita selalu baca Asbaul Masani. Dia tujuh ayat ni yang kita selalu ulang-ulang. Ramai orang sampai dia terlepas pandang kehebatan dia dan cahaya dia. Rahsia dia yang saya dapat daripada guru saya. Baik. Uh, kita tahu ya Al-Fatihah ni nama dia umul kitab. Baik. Ibu kepada Al-Quran tu adalah terkandung dalam Al-Fatihah. Al Al dalam tu dia ada doa, dalam tu dia ada istighasah dalam tu dia ada membesarkan Allah taala. Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanirrahim, malikiyawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rahsia dia pada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Semasa kita baca tu, kan tu kita ulang beberapa kali dan kita masukkan niat iya. apa yang kita hajatkan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Baik. Ha, kita masukkan doa kita kita minta Allah taala bagi perlindungan, penjagaan dan kesihatan dan sebagainya lah. Jadi pada ayat tu iya kena wa dua iya Jadi kalau kita baca mana kita ada pengisian dalam tu. Nah, selepas kita baca alhamdulillahirobbilalamin segala puji bagi Allah ar-Rahmanir Rahim, Malik Yamidin. Selepas kita puji Allah Taala semua tu. Hmm. Uh, iya kena abu iya kena Yang tu kita ulang banyak kali dan kita masukkan niat. Baik, Ustaz. Tapi di luar solat lah Dalam solat jangan buat perangai Ya <laughs> Kena pula jadi imam Tak jadi habis habis Pula dia baca ulang, Itu kan nak masuk, nak masuk Nak masuk Nak masukkan dalam tu kan Maknanya uh, Jangan buat gitu Ini Baik. untuk amalan, amalan, tambahan Bangun tidur Ataupun sebelum tidur Ustaz Betul. ya Masya Allah Sebenarnya uh. ramai yang Yang uh, bertanya Macam-macam yeah. uh, soalan tadi yeah. Dan tadi Ustaz juga Semasa kita rehat sekali Saya yeah. dapatlah peluang Untuk tanya Ustaz Apakah antara amalan Yang boleh kita amalkan Ustaz Amalan lain Surah Al-Baqarah Surah Al-Baqarah Saya Al dah periksa dah Uh, ayat 1 hingga 5 saya ulang boleh ulang boleh, eh. silakan. Ayat ayat boleh, silakan surah al-baqarah boleh catit semua ramai ramai sahabat-sahabat yang juga yang live di Facebook juga mungkin boleh catit surah al-baqarah ayat 1 hingga 5 okey bila sambung dengan surah ayat, ayatul kursi ayat 255 255 uh, dan juga sambung ayat 284 256, 256 257 uh, 256, 257 uh, Oh, 256, 257 uh, um, Selepas ayat kursi itu, 255 Okey Ayat kursi, 255 Ya, yeah, baik 256, 257 257 Baik Tiga di hujung. Tiga di hujung. 284, 285, 286. Nah. Ha, dapat dia. Ya? Kalau boleh catit, bantu rakan-rakan. Sebelas -rakan, uh, ayat daripada surah Al-Baqarah. Sebelas ayat daripada surah Al-Baqarah. Sebab kita tak mampu nak baca semua sekali kan. 28, ha. 286 ayat. Tiga, tiga juzul dalam tu. Masya Allah. Ha, jadi, kita ambil di pangkal. Lima di pangkal. Tiga di tengah. Dan tiga di hujung. Subhanallah. Subhanallah. Terima kasih Allah. kerana mengingatkan saya. Subhanallah. Terima kasih kepada Ustaz. Sebab <laughs> Ustaz uh, berkongsi ilmu. Subhanallah. Ini ramai yang bertanya. Saya, saya, nak tengok yang mana ni. Eh? Ya. Yeah. Okey, um, tadi kita jawab Nur Aziza dan talian kita pun dah kongsikan jawapannya insya-Allah. Uh, Ustaz, kalau kita mimpi banyak kali pasal ada orang terdekat sihir kita dekat itu salah satu petanda kita kena sihir. Pin ping, fairy shop. Uh, hmm. dia, dia, tanya adakah itu adalah tanda ia, dia dia disihir? Asyik teringat orang tu dan orang tu uh, nampak orang tu disihir barangkali dia jumpa ke apa ke nampak kita yeah. tergerak hati eh dia ni sihir kita lah. Okey janganlah jadi uh, dipanggil apa uh, paranoid paranoid dan yeah. janganlah jadi kita jadi buruk sangka yeah, kita baik. cuma dinasihatkan untuk berhati-hati bila kita ada mimpi so mimpi ni tak boleh nak jadikan hujah ya yeah. mimpi ni tak boleh nak jadikan sebagai nas ataupun dalil kecuali pada nabi uh, cuma bagi orang yang alim tu dia dipanggil panggil dipanggil uh, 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 ilham yang Allah Taala bagi tu berbeza untuk orang macam kita, misalnya kata kalau saya mimpi ada di sisi saya, apa yang perlu saya buat, berhati-hatilah. Baik. Saya, saya jadikan itu sebagai satu satu sebab untuk saya nak menambahkan amalan saya. Uh, saya punya precaution precaution jaga-jaga hmm, jaga-jaga tu ha. Hmm, baik. satu lagi apa ni precaution eh precaution lain, lain lain itu memang ada oh, kan precaution kita <laughs> Iyi, bertambah baik. gitu baik insyaallah hmm. ni ada juga bertanya fadarimah fadarimah adakah dengan mengamalkan selawat nabi hmm. kita terhindar dari sihir terima kasih ustaz atas ilmu yang disampaikan hari ini masyaallah baik amalan-amalan kita ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian penting ni jangan kita syirik dengan amalan Oh, jangan syirik dengan amalan. Maksudnya macam mana? Kita kata kita de dengan amalan kita ni kita dah kita dah jadi kebal dah. Tak. Kita amalan kita yang kita buat ni baik. untuk kita nak dekat dengan Allah Taala. Mm -hmm. Bila jadi begitu pun maknanya Allah Taala boleh izinkan kita kena juga. Mm -hmm. Bukan salah uh, ayat tu amalan tapi salah niat kita. Ya, yeah, baik. Kita boleh berikhtiar tapi jangan sampai kita okeylah saya dah baca yasin, saya dah baca al-baqarah sampai Lepas ni insya-Allah tak ada kena. Ha. Tak, tak boleh kata begitu. Baik boleh ha, ha, kata gitu eh. Ha, ha, jadi sepatutnya amalan kita ni kita kita ingat kita kita pasrah bergantung kepada Allah sepenuhnya. Semata-mata bukan dengan ayat tu. Ha, ayat tu adalah ikhtiar kita. Ikhtiar saja, dia ha, alat saja. Alat saja macam barang-barang kat dapur lah kita kita muda-muda pakai tapi sebenarnya kita serah pada Allah. Ha, Allah Taala juga yang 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 sebagai ultimate dia subhanallah ah, ada juga soalan boleh ke kan, ustaz ada banyak boleh. soalan ni sila, sila sila insyaAllah uh, hari ni saya free kan hari saya uh, subhanallah terima kasih sebab apa benda ni ustaz kita <laughs> nak para penonton semua ti, supaya tidak tergelincir barangkali nak pergi tempat yang betul tapi tapi ber, bertambah jadi syiriknya naudzubillah milam jadi betul. di TV Hijrah ni kita nak Tambahkan ilmu ini sangat penting ilmu supaya kita tidak mensyirikkan Allah. Ya betul. Nah dan kita nak kongsikan uh, daripada Nuraham Salim. Salam Ustaz. Saya berniaga kat warung. Kalau okay. dulu pendapatan saya alhamdulillah mm. bila ada orang lain berniaga terus silang pelanggan dan mm. pendapatan saya juga terlalu berkurang. Kerana tak sampai 10 ringgit. Mm. Dan ramai orang tak nampak warung saya berniaga. Boleh tak saya guna ayat memagari warung saya? Oh masya-Allah cantik sangat soalan. Ya macam mana? Bagus itu ha -ha. sebagai ikhtiar. Ya. Uh, kita baca surah Al-Baqarah yang tadi tadi tu, di sebelah ayat tu, tadi tu. Sebelah ayat tu. Masya-Allah. Kalau kita mampu buat sementara tunggu pelanggan datang, yeah. pahala pun dapat. Allahuakbar. Tapi pada saya lah hmm. seorang tu kalau nak nak orang pelanggan ramai, yang pertama dia kena sedap. Ya. Yeah. Yang kedua pun kena sedap. <laughs> Jadi ya, sampai tiga sedap. Memang ya, sedap betul. Ya, tiga sedap bau. Ha. Yang keempat, barulah harga dia berpatutan. Baik. Ah, ha, InsyaAllah orang akan datang. Ah, ha, Masya ha, Allah. Maksudnya seimbang lah. Seimbang. Ikhtiar daripada rasa. Sebab kita jual makanan, mestilah sedap. Sedap, bersih. Cepat, bersih, bersih mesra. Ha, mesra. Muka ada senyum. Oh, muka macam muka a, a, apa ni, komen ni kan. uh, <laughs> ha, antara lain, dan tambah ha. juga dengan ikhtiar yang ini. Betul. Allah, betul. Moga baju, ha. warung perniagaan. Amin. Anda, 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 semua ya. Amin. Yang amin. berniaga semoga Allah bantu. Ha. Uh. Surya Daud, uh, salam ustaz saya nak tanya, bila tidur di siang hari sebelum zuhur atau selepas, selalu saya mimpi orang hantar budak, apakah maknanya? <laughs> ha, tapi di malam hari tak ada pula, <laughs> siang hari je orang mimpi. Ah, ha, dia jangan tidur siang maksudnya. Dia mimpi ya. Ha, di siang hari orang tak budak. Tapi kalau mimpi sebelum zuhur tu, uh, minta maaf. Kalau tidur sebelum zuhur tu, ha. Uh. kailulah tu bagus. Yeah. Untuk nak bagi kesihatan badan. Kalau mimpi mimpi itu saya syur kan, baca amalan. Dan kalau misalkan kata tak boleh nak bantu dia sendiri, jumpalah uh, dengan pak perawat. Kita tak tahu kena mimpi ni mungkin mainan tidur ke supaya mungkin dia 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 dilarang kita nak tidur waktu siang ke ya betul waktu kerja tidur pula kan oh tak kena oh tak kena tak kena itu bahagian bos yang hantar eh aku gurau-gurau pergi pergi tidur dekat apa nama restora kan bos cari memang dia hantar budak betul tu nanti budak yang tukang cek in ah ya betul subhanallah apa yang kata terima kasih ustaz atas pencerah ilmu ni daripada rakan daripada seberang ya hajar nuraini assalamualaikum ustaz saya pernah tanggung akibat sihir, Tanggungi akibat disihir. Sekarang sisa-sisanya masih ada, akibat sakit hati pada saya, rasa sedih atas kesilapan orang lain, saya yang disihir. Apa yang harus saya lakukan? Allah, yang pertama sekali. Ha. Bila kita dapat dalam situasi ini, yang pertama mm -hmm. sekali kita redha dengan Allah Taala. Allah Akbar. Sebab bila kita redha dengan Allah Taala ni, bahagian daripada bebanan kita akan selesai. Hmm. Dan untung bagi orang yang begini, kalau dia disihir, maknanya dia akan dapat pahala percuma. Allah. Allah Taala sayang kat dia. Allah, Allah. Tapi janganlah dia uh, dia buat tak tahu ha. je kan. Sabar, sabar, sabar. Sabar, uh, Dia kena ikhtiar juga. Kena ikhtiar. Ha. Sebab so, berikhtiar itu dia akan dapat pahala yang lain. Insya-Allah. Uh, kan. Itu jalan-jalannya. Jadi ha. pesanannya kena ikhtiarlah cari ha. peluang. Barangkali tadi ustaz dah kongsikan berhijrah kita, Betul. cari mereka-mereka yang alim orang, orang soleh dapatkan amalan kita pun kena beramalan juga dan pada ingat saya suka kata-kata ustaz tadi jangan bergantung kepada amalan, amalan kita. Ha, jadi, itu jadi kira apa tadi Ustaz dia kata? Boleh syirik. Boleh syirik kan? Boleh syirik eh? boleh boleh amalan kita. Ada satu lagi. Hmm. Kita kena macam yang kakak, yang yang puan yang tanya tadi tu. Ha. Kita kena ingat ya. Bahawa sakit ni dia orang Melayu kata sebut. Orang Melayu sebut. Ha. Ni hadis Melayu. Ya, hadis Melayu. Hadis Wah, Melayu. Ada. Hadis Melayu kata penyakit datang macam ribut. Ya. Yeah. Tapi dia nak hilang tu macam semut. Oh, lambat. Lambat. Ada tujuan dia. Ada tujuan. Supaya dia. kita terus beramal. Kalau Salam. terus hilang saja mungkin kita akan... Ah. Ada hikmah dia. Hmm. Saya nampak untuk orang yang begini, bagi saya Allah Ta'ala sangat kasih sayang kepada dia untuk dia terus dekat dengan Allah Ta'ala. Ya betul. Kalau tidak dia tak ingat Allah ya, dia bergantung betul. pada benda lain. Betul. Jadi bila sakit, kita sebut siapa selalu Ustaz? Allah. Aa, tapi betul. Aa. Tapi tidaklah bermakna-maknanya orang yang tak sakit itu orang tak tak, apa, ni, tak sayang pula. Allah pulang. sayang semua. Aa, Cara betul. berbezalah. Peluang rezeki masing-masing masuk -masing, syurga. Ya suka. betul. Macam cerita tadi sebut betul. Ya yeah. betul kita waktu sakitlah... kita senang sebut perkataan Allah. Okay. Allah. Allah, Allah. <laughs> <laughs> Manusia itulah fitrah dia. Itu fitrah saya. dia. Allah. Baik, kita belajar sama-sama mudah-mudahan. Kita ingat Allah sentiasa dan apa jua keadaan. Okey, teruskan ajukan soalan. Ada satu lagi soalan. Hajar Ramnah. Ustaz, menjawab salam tu wajib. Tapi ada kalanya orang gunakan salam ni untuk memuka orang lain. Bagaimana cara nak menepisnya, Ustaz, hmm. agar kita hmm. tak kena pukau tu. Jawab salam-jawab tapi salam kita ya. tetap tertepis atau tertangkis daripada uh, pukau ni. Oh masya-Allah. Makin kedalam soalan ni saya. Oh. Susah nak jawab tu. <laughs> Ini soalan live eh? Ah oh, masya-Allah. Kita Bukal serahkan bulat-bulat ha. tadi saya sebut satu ayat. Bila kita nak keluarkan wa ufa amri ilallah. In Allah. Innallaha basirun bil ibad. Aku serahkan segala urusanku kepada Allah. Surah Ghafir, Surah Ghafir ayat 44. Surah Ghafir ayat 44. Aku serahkan diri aku ni kepada Allah. Kita tak ada daya upaya orang nak sihir kita ke orang nak pukau kita ke orang nak kita, orang nampak macam bagi salam memang betul lah bagi salam tu kan wajib oh, betul. Ha, kena tambah-tambah dengan anak dara dulu masa kecil kan ha. jawab salam tak, tak jawab salam berdosa nyakat je kerja eh dia kata kalau jawab eh, mesti nak kat aku <laughs> ha, jadi kita katalah jawab waalaikumussalam warahmatullahi dan kita lintas dalam hati a'udzubillahi minasyaitannirrajim aku memperlindungi anak Allah daripada syaitan yang kena rejam Ha, ha, gitu. Itu antara benda yang selalu kita boleh amalkan baca yeah. uh, Auzubillah bin Rajim hmm. uh, Dan ni, soalan daripada Izzat ni pun menarik ni Ustaz ni yeah. ya? uh, Ustaz, so, uh, Izzat tanya Kenapa bila kita baca, saya baca ayat perlindungan macam tadi Tak ada hasilnya, nampak macam tak berkesan Tapi bila bagi kat Ustaz, Ustaz bagi Menjerit-jerit lah jin tu Nanti dia hilang lah kan, semua elok kan Masya Kenapa Allah. adakah membezakan Allah. orang tertentu Benda yang sama, contoh macam pisau alat yang sama tapi dibeli bagi Ustaz. boleh jadi macam-macam. Dia, dia bagi Allah. kat saya tak jadi benda. Masya-Allah. Ah, ha, macam mana? Ustaz? Saya nak kena jawab ni. Ah, ha, silakan. Cantik uh, soalan dia. Saya bagi satu contohlah. Baik. Mungkin contoh ni tak tepat. Tadi kebetulan baru-baru ni saya memang ada situasi kul begitu. Kuliah yang saya mengajar oh, benda Ada soalan yang begini juga. Ya, baik. Dia kata kenapa uh, uh, doa ruqyah tu kita baca sama. Mm -hmm. Tetapi hasilnya tak sama. Saya bagi contoh begini dengan uh, penituan tuan talib. Baik saya ada 10 kapak 10 kapak 10 dipanggil bilah kapak. baik tajam dia sama berat dia sama semua sama dan saya bagi dengan 10 orang untuk tebang 10 pokok yang sama pokok tu dia punya besar dia baik saiz dia jenis nama pun sama baik ah ha, jenis pokok tu hmm. so, sama semulalah semua sama yang berbeza orang saja saya bagi 10 orang ya yeah. salah seorangnya tuan talib ha okey jadi sekarang ni kita bagi masa okey sekarang ni Sila potong Satu, dua, tiga Tebang hmm. Saya nak tanya soalan Ya yeah. Dengan peserta yang menebang juga yeah. Sama tak Kesan hasil dia, dia, Hasil dia bila tebang tu Tumbang tu sama tak Uh, dia akan tumbang mungkin ambil masa kenapa? ikut kepakaran kenapa ikut teknik ikut teknik ikut ke, ikut pengalaman dia dia pernah pertambang pokok ke tidak kalau tak pernah kapak pun tak pernah pegang itulah, itulah jawapan itu. kepada soalan tadi masya-Allah subhanallah secara apa Se kebiasaannya mana kita kena memahayakan diri kita kita kena memasakkan diri kita ha. kita kena Feel benda tu yeah. Dan kita doa betul-betul Itu biasanya Sebenarnya ayat tu sama Sama Barangkali bacaan uh, Grammar dia kurang tepat Itu mungkin ha. Tajwid dia, dia Nak kena, kena check Jadi yeah. kita kena uh, Improve lah yeah. Kita kena improvise Improvise yeah. ha, Perbaiki mungkin, lagi Mungkin kita pun Kita tengok solat kita balik Betul sebagainya. Jadi macam mana Kita uduk kita Ya subhanallah ha. Banyak ha, benda Tapi bagus soalan ni Sangat bagus baik. Sangat, sangat bagus. bagus soalan ni Saya hmm. berterima kasih Pada hmm. penanya soalan ni Sebenarnya ustaz Bertalu-talu soalan ni <laughs> ha, Tak berhenti lagi kita ada masa lagi ke macam mana ada banyak lagi masa insya-Allah okey um subhanallah saya nak pilih soalan mana ni uh, okey uh, monazek dengan hani tanya tolong ulang balik ayat tadi okey tolong chatik sama-sama uh, saya minta izin saja silakan silakan, ya? silakan. Uh, kalau salah tolong betulkan saya fadal, fadal. ayat surah sebelah ayat surah al-baqarah ayat pertama ada 1 hingga ayat 5 kemudian disambung dengan tu kursi iaitu ayat 255 sambungan 256 sambungan 257 Okey iaitu 255, 256, 257. Kemudian sambung lagi tiga ayat terakhir iaitu 284, 285, 286. Cukup 11 semuanya. Lima pertama, tiga di tengah, tiga di hujung. Total 11. Dan ustaz ada kongsi juga tadi empat perkara Al-Fatihah. tadi ia kana budu wa ia kana stain masa tu kita Ulang. ulang, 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 dan minta pada betul, Allah sebab betul. banyaknya. kita baca tiga kul, tolong salin ni, pakcik dah ulang ni. Ha, tiga kul. Ha. Kemudian ayat tu kursi, baca lagi. Jadikan yeah. amalan, jadikan ke yeah. kelaziman. Yang keempat tadi, lupa dah pula pusat. Satu lagi. Kita baca ha, bismillahillazi. Ha, bismillahillazi layadzuru ma'asmi syai'un fil ardi wala wa fissamai wa wassami'un alim. Yeah. Sebaik ni tujuh, tujuh kali. Sebelum keluar rumah, yeah. sebelum balik ke rumah kan, yeah. daripada ofis kan. kadang macam-macam kat rumah kita nak bergaduh pula. Betul, dan betul. Nak jadi empat perkara ini. Tolong salin, saya pun lupa. Terima kasih yang bertanya. Kalau tidak dia tanya kita pun kita ulang kaji yeah. Dan tadi surah Ghafir ayat 44 uh -huh. apa macam mana baca ni Ustaz? inna wa, ufa, wa, ufa wa bidu, amri inna Allah. Allah inna Allah basirun bil ibad. Ha, ayat surah Ghafir ayat 44 jadikan amalan jadikan hafalan insya-Allah mudah-mudahan yeah. ya. Semoga dapat semua ada lagi yang kita nak kongsikan. Boleh ke tulis kat TV ayat tu please? Yang kat TV tolong tulis. Kalau <laughs> tak boleh katanya. Ha, nanti kita yang di Facebook kita share nantilah dalam, uh, dalam Facebook eh Facebook. Ah ha, saya ha. rasa rakan-rakan yang menonton saya live di Facebook mungkin boleh tolong anda semua yang sedang menonton ha, boleh tolong siapa nak pahala? Ya. Siapa nak pahala? Salin balik. Salin balik, ha. share dengan kawan-kawan. Betul tepat sekali dan rakan-rakan semua yang sedang menonton TV ni boleh terus pergi ke Facebook TV Jerah. dapatkan uh, salinkan screenshot ya. itu di. Ya, ya. Terima kasih yang tolong-tolong salin ya. Kita ada masa sikit lagi ustaz. Okey, baik Ada yang tanya ni sebentar lagi okey. Ah ha, okey ustaz ah ha, ni daripada frisa ni ni lain ni lain sikit daripada pungkaulah uh -huh. Assalamualaikum ustaz apakah dikira syirik apabila seorang itu cakap dia ni ada gambaran dia ada six sense dia boleh tengok benda-benda gaib -benda hal-hal gaib. Okay. Habagali uh -huh. kau ni dah kena pukau. Uh. Ha, dengan jin mata hijau. Okay. Ha, contoh, <laughs> ha, jin pakai tu <laughs> Contoh jin dah kena salah. Ha, dia kata sebab dia ada nampak dia daripada kecil dia ada hijab terbukak. Macam uh. mana tu ustaz? Okey. Sepatutnya kita tak boleh nampak benda tu. Sebab so, Quran kata uh. innahu yarakum huwa wa min haitsu la tarawnahum. Yang nama makhluk jin ni benda gaib ni kita tak nampak. Uh, tapi mereka tu nampak kita. Jadi hmm. untuk kes orang yang begini ni bagi kita bagi kami di dari syifat maknanya dia sudah ada ciri-ciri uh, orang yang terganggu sebab mm. dia sudah menyalahi al-Quran yeah. tetapi kalau misalnya kata uh, dia tahu benda tu dan dia nak bantu kawan dia tapi mm. jangan, sebut yeah. jangan sebut secara direct ya yang sebut secara direct dan sebenarnya untuk orang yang begini mm -hmm. tuan yes, ya saya saudara talib ya yes, saya okey adinda saya yes, ya saya <laughs> orang yang begini sebenarnya risiko tinggi kenapa ustaz sebab bila dia nampak gangguan dia seolah-olah jadi seperti informer Ah, informer. Informer kepada jin jin lain akan akan attack dia. Eh, kenapa Ustaz? Sebab dia uh, menceritakan apa nama tu rahsia orang. Oh, masya-Allah, masya-Allah. Masya Masya boleh Allah. faham situasi dia? Faham. Dia nampak benda tu nanti dia akan jadi informer, tukang tukang cerita pada orang. Jadi dia akan kena attack. Boleh jadi begitu. Kita Masya pernah Allah. jumpa kes yang begitu. Allahu Akbar. Uh, jadi kesan dia kesan buruk pada diri dia. Pada diri dia juga. Hmm. Uh, dan lagi satu, perkara ni kita pernah tanya dengan dulu dengan almarhum tuan guru. Baik. Dia kata ustaz ada uh, ada seorang anak ni dia dia ada keistimewaan. Baik. Dia nampak benda lain. Apa tuan guru sebut ya. masa tu? Ya. Dia kata bukan istimewa tu balak. Alamak. Kenapa jadi balak? Balak sebab apa menyusahkan dia? Oh ya, dia nampak benda-benda yang tak sepatutnya usah. Anak ah, makan nampak, anak tidur nampak, nak tidur memang, anda kan? Ya, lagi tandas nampak, lagi susah. Hmm, ya tak ya. Menyusahkan diri? Ya betul. Balak. Jadi itu yang kita uh, harus elakkan ya. Ah ha, tutup, kita tutup hijab kita tu dengan membaca ayat 9 surah Yasin. Ah 9 surah Yasin. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa asyrafahum la yubsirun. Kita tu, kita gosok sikit mata kita. Ayat berapa Ustaz? Sembilan ya? Eh? Ayat sembilan surah Yasin. Ha. Hmm. Masya Allah. Kita minta. Dan sambil-sambil tu kita doa. Semoga Allah tutup lah hijab daripada nampak benda-benda hmm. -benda -mm. kaya pun. Hmm. Okey, rakan-rakan yang bertanya, tak berhenti tanya. Tolonglah Salim. Uh, saya dah tuliskan. Dia kata saya cakap laju sangat. Sekejap <laughs> nanti uh, di blog seterusnya, kita ada lagi satu ruang, peluang. Saya akan uh, senara, saya dah senaraikan semua apa yang Ustaz kongsikan ni. Lepas ini saya akan kongsikan lagi. Dan saya dah tulis untuk satu bahagian. sebelas uh, ayat surah Al-Baqarah tu saya dah tulis di Facebook. Anda boleh ke Facebook dan cari balik apa yang saya tuliskan saya guna Facebook Assalamualaikum, minta izin ya, Assalamualaikum saya tuliskan, Aa, dan saya akan sambung lagi, Aa, contoh oh, macam oh, Nadia oh. tu dah tulis lah, ayat Tukusi, ok yeah. baik dan saya akan sambung tadi surah Yasin dan surah ayat Ghafir nanti kejap lagi, dan yeah. kita akan beri asetika Ustaz, ada beberapa soalan antara lain Ustaz saya ni, kalau yeah. katalah orang pukau ke orang buat na'uzbilan misalnya pada kita kita sekadar nak tahu siapa punya kerja yeah. ha, nak tahu je, yeah. saya janji tak buat apa-apa, yeah. <laughs> ha, sekadar nak tapi sekarang orang tu kata, oh saya tahu siapa orang ni, orang ni orang, -orang dekat, yeah. kulit kulit dia putih, dia pakai cermin mata, Allah. berjambang, dia pakai blazer, Allah. <laughs> baju purple pula Allah. itu kan. Allah. Ha, jadi uh, kebetulan tahu. Adakah ha. Ha, itu baik atau tidak? Kita Allah. akan beriak sekali kembali pasi ini insya Allah. Allah cukup beruntung sebenarnya jadi pengacara di TV Al Hijrah ni sebab kita boleh tanya secara langsung secara offline tapi uh, saya tidak mahulah <coughs> makan seorang orang kata kita yeah. nak kongsi juga pada penonton ada lagi satu ayat yang insya-Allah ustaz akan kongsikan bermakna ia dapat membantu kita untuk menjadi orang kata kalau mulut orang Melayu ni kata pendinding yeah. ha, sebenarnya itu adalah Perlindungan hmm. daripada Allah yang Maha Perkasa, Maha Pelindung. Hmm. Dan uh, ada macam-macam soalan juga. Dan sebenarnya saya nak kongsi kepada penonton. Saya dah kongsi sikit dengan Ustaz. Kalau anda perasan daripada uh, IG Ustazah Isfadia. Dan saya juga ada kongsikan juga. Saya tarik juga kongsi di, di um, IG saya. Ini adalah ahli sihir. Eh. Namanya Zahna... Kushnir, dia ditemu ramah di TV. Uh -huh. Dia tanya pengalaman dia sebagai ahli sihir. Antara rangkuman atau peringkasan yang saya boleh kongsikan adalah, dia sebagai ahli sihir mengaku bahawasanya orang yang paling susah ataupun umat yang paling susah dari sihir adalah orang Islam. Allahuakbar. Sebab seolah-olah orang Islam ni ada satu pengawas, ada pelindung yang setiap kali bila dia kata, dia bayangkan uh, pengacara tanya, pengacara macam saya lah tanya, yeah. okay, apa yang kau buat? dia kata tiap kali dibayangkan uh, orang Islam orang itu adalah orang Islam dia akan hadapi cabaran. Masya Allah. Kadang tak dapat dibayangkan, bila nak dilangkau tak dapat. Allah. Dia macam seolah ada pelindung. Dah cuba tarik apa semua suka dia orang tanya, apa apa agaknya sebab dia? Sebab Musawab kerana solatnya, Allah. kerana doanya, Allah. kerana zikirnya. Dan dibandingkan dengan orang yang berzina, minum arak, orang yang beragama lain dia kata cukup mudah. Allah. Ha uh, jadi kita Si pelaku dah mengaku dan memberitahu bahawa orang Islam adalah orang yang paling susah. Masya Jadi kita Allah. Se, seharusnya tak perlu perantara. Kita terus minta pada Allah. Ya, Sungguh je Ustaz. Betul, ya? betul. So, Allah lah sebaik-baik pelindung. Hmm. Allah lah yang, yang maha perkasa dan sebagainya. InsyaAllah tak ada siapa boleh lakukan apa-apa natijah kepada kita tanpa izin Allah. Ya. Dan Ustaz kita nak kongsikan juga banyak lagi soalan yang bertanya uh, tentang situasi-situasi Uh, dipukau dan sebagainya mm -hmm. Contoh antara lain ya Ustaz uh, mm -hmm. Macam mana saya katakan tadi Ustaz Adakah ianya baik mm -hmm. Ataupun tidak mm -hmm. Untuk saya tahu Orang yang melakukan sihir pukau Kepada saya Supaya apa mm -hmm. Saya boleh beritahu di keluarga Hati-hati dengan orang ini mm -hmm. Contoh Ataupun saya lebih berjaga-jaga dengan dia Supaya saya tidak mm -hmm. terkena lagi Bila dia datang Barangkali untuk saya santuni dia Ataupun saya jauhi dia Itu okay. antara tujuan saya Baik Memang banyak uh, situasi yang berlaku begitu. Hmm. Bila kita kita kadang ada apa dia panggil apa? perasaan ingin tahu. Ya. Yeah. Siapa nak buat ada tiket jadi kadang ini yang bahaya, sangat bahaya sebenarnya. Sangat bahaya ustaz ya. Eh? Dan tak bagus sebenarnya. Oh tak bagus kalau tahu kan tu. Tak bagus. Sebab oh. apa? Uh -huh. Belum tentu lagi dia buat. Kadang-kadang syaitan dia dia tipu. Dia hmm. nak kita ber, bergaduh. Hmm. Dan kalau kita tahu pun kita menyusahkan hati kita saja. Jadi dendam. Jadi dendam. Baik. Susah hati. Jadi biarlah dia. Allah Taala akan balas sesuai dengan fa may ya'mal mithqala khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kita tak ibarat kerja balas membalas ni kerja Allah Taala. Hati kita ni biar saya teringatlah. Hmm. Uh, minta maaf sebut uh, Ustaz Arun Din lah. Baik. Uh, saya uh, pernah duduk dekat uh, dia panggil apa tribunal uh, disiplin. Hmm. Baik. Uh, apa nama ni ahli dari syifa. Jadi ada kes saya buat apa nama tu catatan. Catatan saya report dengan dia. Dia kata apa? Dia kata entah bagi tahu masalah saja jangan bagi tahu nama. Baik, masya-Allah. Sebab apa tahu? Dia nak jaga, jaga perasaan dia. Eh. dia. Bayangkan kalau dia jumpa dengan orang, dia buat kelas tengok dalam tu ada muka si Pendi, muka si siapa ni, mengasi Talib, si, Dawud, si Dawud, uh. daud, daud macam kata jadi ha? dia hati tak seronok yeah. jadi dia tak nak benda tu Baik. jadi dia buat teguran dia buat pembetulan secara umum saja jangan buat begini jangan buat begini jangan buat begini dia kata begitu mm. jadi sebenarnya hati kita akan tenang kita sebenarnya mm. tuan talik je yes, saya yeah. hati tenang ni mahal hadiah eh hati tenang ni sangat mahal Allah tak boleh nak dia beli kenapa kita nak susahkan diri kita mm. Nak, nak serabutkan fikiran kita <coughs> dengan kita nak tahu orang tu itu pun belum tentu hakikat sebenarnya lagi. Baik. Kalau, kalau kita boleh maafkan dia tu lebih baik kita akan dapat ganjaran pahala yang sangat besar subhanallah ha, ha, itulah itulah antara yang lebih baiknya tak payah tahu lagi tak baik. payah tahu itu, biar, itu antara dia dengan Allah ha, barangkali <laughs> dia nak bertaubat selepas ha. ha. itu kan ha. dan kita kadang terlepas sekat. aku tahu sebenarnya siapa buat aku Dah kecuali jadi, kalau aku dia tak. mengaku kalau dia mengaku eh. Dia mengaku sendiri ya, betul saya. tak apa kita maafkan dia. Ramai orang yang buat begitu. Ah uh, masya-Allah sebab dia nak minta maaf ya. Dia nak minta maaf. Uh, Subhanallah Allahu hmm. Akbar. Uh, dan uh, Zarina Mak Zain tanya, "Ustaz, boleh ke tahu orang yang pukau kita boleh kita berubat?" Bila kita pergi ada uh, ah, jawab dah ya Zarina baru <laughs> dia jawab elok je kita jawab dia pun tanya <laughs> alhamdulillah. Ah <laughs> uh, ni ada yang setuju saja Neng binti Razali betul ustaz. Hati yang tenang sangat mahal. Sebenarnya Allah. ketenangan itu adalah syurga. Ibadat syurga didahulukan. Eh? Sebab orang-orang syurga sangat tenang. tenang. Ha, tak ada cari gaduh, tak ada cik pasal dan sebagainya. Betul. Masya, Masya Allah. Betul. Dan Ustaz, uh, mungkin Ustaz boleh bantu kita lah. Antara lain tadi, uh, Ustaz ada juga doa-doa lain. Mungkin kita eh, boleh, boleh tambah, tok, tokok tambah kepada boleh, apa boleh. yang kita dah belajar pagi ni. Uh, boleh. Insya Silakan Allah. Silakan Ustaz. Uh, satu yang, uh, ada dua yang saya nak kongsi lagi ni. Ini hmm. khusus untuk orang yang dalam kenderaan lah. Baik. Dalam kenderaan, kita baca surah Hud ayat 56 surah Hud. Kenapa dengan kena azat? Uh, sebab dia ada kena mengenai dengan maksud ayat tu. Inni tawakkal tu Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa akhizun binasyatiha inna rabbi ala sirati mustaqim. Surah Hud ayat 56. 56. Uh. uh. dan bagi orang yang dapat kereta baru, yeah. baru menikmati kereta baru, Bacakan kita ni Baca ayat ni pada dashboard pegang tangan kanan ha -ha. Baca ayat ni sebagai satu ikhtiar Ikhtiar. Ha, supaya tidak ada pandangan-pandangan air Pandangan, -pandangan air ha, Orang ha, ada hasad dengki Orang nak sebagainya. pukau kita, nak curi kereta kita ha, ke Na'udzubillah Itu hmm. yang yang seterusnya Ada lagi Ustaz? Ada lagi insyaAllah boleh ha, Mungkin Ustaz boleh kongsikan terus surah, Sebab nanti kalau terlepas nak salin balik kan? Surah Al-An'am Surah Al-An'am ayat 103-104 yang 1, ini 103 dan 104 pernah dikongsikan uh, apa nama tu saya pernah dengar uh, sebelum tu saya dah saya dah maklum dah tapi diulang saya dengar seorang yang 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 terkenal lah public figure lah hmm. uh, Datuk Dr Zahzan ah, Ma okay, masa baik. beliau buat uh, ceramah dekat uh, masjid wilayah pusatan kanak Cerak saya Baik. dia dah sebut benda ni ha, jadi Baik. Betullah, betul lah usahkan eh. lagi lah ha, nah, ayat ni 103 ya. 104 surah al-an'am di antara tujuan uh, baca surah ni melindungi untuk melindungi kita pelik sebagai uh, nah, Allah lindung kita bagi eh. orang yang niat-niat buruk kan ni dia tak nampak kita ah ha, masya-Allah ha. tadi yang bertanya macam mana nak kita nak jauhi ah ha, tapi niatnya ha. untuk orang yang yang niat buruk je nanti kalau orang yang baik pun tak nampak kita, jenuh ah, jenuh pula kan, ah, jenuh ustaz pula. nak jumpa kita tak dapat ah, benda yang bersama, roti canai, kuah kari tak dapat, itu tak nak tu atau kita mandu ah, ah, kita, kita, orang tak nampak kita kan ah, ah, jangan, ah, jangan, ah, jangan jenuh jenuh kita niat, kita baca ni untuk orang yang niat buruk, orang yang niat nak, nak khianat kita, dia hmm. tak nampak kita Masya-Allah. Ah, ada ah, ada yang tanya, Ustaz, yeah. surah Hud tadi tu hanya untuk kenderaan je ke? Boleh Boleh, ke? boleh. Boleh je untuk yang boleh lain. Boleh apa ke aria dia? Boleh, tak apa. Ah, Masya-Allah. Banyak hari ni kita dapat belajar dengan Sebab Ustaz. Sebab dia macam terutam. pisau. Tadi uh, apa ni? Cik Talik sebut pasal pisau kan. Yeah. Pisau ni ada banyak guna. Yeah. Boleh mengheris boleh memotong, boleh menikam, boleh yeah. menyucuk. Yeah. Sama jugaklah doa ikhtiar kita ni. Masya-Allah. Kan? Asalah As Doa silahul silah mukmin. Baik. Doa ni senjata bagi yang ramai kan. Senjata dia macam-macam gunalah Subhanallah. Hmm, kena ada banyak senjata. Ha, betul. Jadi orang nak pu uh, pukau ke apa ke dia tak dia jadi dapat pelindungan ha, ha. Bang kali dia ha. nak pukau kita, eh ha. dia lupa dia nak pukau. Tapi yang dikongsikan tadi ni ha? oleh Ustaz Isfadiyah tu sangat, sangat bagus, bagus, sangat cantik uh -huh. dan sangat bermanfaat nak jadi bukti kepada kita orang Islam bahawa Islam ada kehebatan dengan syarat mhm laksanakan syariah betul kita uh, sungguhnya apa yang Allah suruh Allah perintah pun tiada lain bukan Selain untuk di, Allah bukan untuk, Allah, untuk, untuk kita. kita untuk kita uh, untuk, untuk kita. kita kita ya saya subhanallah <laughs> ya jadi insyaallah kita cubalah jadi yang sebaik baik buat sebaik-baik hambanya Amin, ya dan uh, barangkali ustaz kita boleh juga ambil peluang di sini ya. uh, kita nak uh, ulang kaji balik pada awal tadi uh, antara lain nasihat Ustaz lah pada mereka di luar sana <coughs> barangkali slide daripada Pukau sebab hari ni kita fokus pada uh, Pukau Bangkali minggu depan ada rezeki ada judul uh, ustaz kalau ada kelapangan Inshallah. kita bangkali kita kongsikan tentang uh, tentang pemisah adik yeah. tadi kata pasal keluarga sebab mm -hmm. uh, saya ingat lagi um, antara uh, syaitan yang berjaya eh, mendapat anugerah syaitan terhebat adalah syaitan yang memporak perandakan keluarga adakah itu benar betul Ha, mungkin Ustaz boleh kongsikan ada tak usuk-usuk pukau bagi merosakkan rumah tangga? Masya Allah, betul. Kenapa ya syaitan suka ganggu satu institusi ini? Mm -mm. Sebab bila dia ganggu satu institusi ini, maka institusi ini, keluarga ni dia ada mak, dia ada bapa, dia ada ratuk, nenek, ipar, duai, akan jadi putus. Mm, ada anak-anak lagi. Ada anak-anak lagi. Jadi agama tu yang akan mengikat benda ni. Kalau kita Baik. tak pegang betul-betul agama kita ni, jadi benda tu akan terungkai. Mm. Memang betul lah. Jadi boleh berlaku dalam keluarga macam-macam. Mm -hmm. Jadi uh, kalau kita biasanya kita akan tahu keluarga tu begitu dia akan jadi sebab sikit saja boleh jadi bermusuh dah. Ya. Yeah. Padahal adik-beradik yeah. keluar daripada perut yang sama. Ya yeah, betul. Itu adik-beradik. Kalau suami isteri Ustaz? Suami isteri kadang-kadang ada keluarga dah. Mm -hmm. Dia kahwin tu punyalah susah dulu. Ya. Yeah. Punya nak, nak kahwin dah ayah tak bagi, keluarga Allah, tak setuju. Allah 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 ya, berapa lama jauh. bercinta kan? Yeah. Ya Allah daripada sekolah. Ya. Yeah. tiba-tiba dah, dah, dah dapat tiba jadi begitu pula mesti ada something wrong hmm something wrong somewhere something wrong sambung perlu somewhere. kita buat sesuatu sat ya berkali dengan apa yang saya usah kongsikan tadi saya harap semua dapat ya tolong Amin. kita ulang kaji hmm. uh, surah al-baqarah ada 11 ayat ayat 1 hingga ayat 5 kemudian disambung ayat 255 256 dan 257 kemudian disambung lagi dengan ayat 284 285 286 itu surah al-baqarah Set kedua kita panggil menu kedua. Menu kedua. kedua empat perkara tadi iaitu surah surah Al-Fatihah dan ditekankan di bahagian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Banyakkan doa ini di luar solat. Kemudian tiga kul. Tiga kul. Kemudian ayatul kursi sekali lagi insya-Allah ayat 255 surah Al-Baqarah. Nak cantik dan, lagi minta maaf uh -uh. potong sikit. Ya yeah, sila. Ayat kursi ini pastikan kita baca bukan pastikan uh -huh. sebaik-baiknya kita wakaf pada sembilan tempat. Berhenti di sembilan tempat. Tempat. Ah, ha, itu ha. kena belajar lagi tu. Ha. Ha. boleh ajar terus ke apa Ustaz? Boleh, boleh, boleh. Ha. Ah, sila Ustaz ajarkan kita. Boleh tengok dalam dalam tu. Ah, ha, sur surah surah 255 eh. Ha. Ha. Dia ada dia punya tanda-tanda dia tu. Ah, ha, okay, Mana baik. berhenti pastikan 9 9 tempat berhenti. Okey, baik. 9 barik. tempat berhenti ni macam kunci lah Ah, ha, ah di gigi dia tu. Lebih sempurna. Ah, ha, minta ha, maaf saya tu lupa. Eh, tak apa Ustaz. Hmm, Bukan kena ajar aja. ilmu tak habis kata. Eh, masya-Allah. <laughs> Okey Ustaz ni dia. Di Masya mana? Okey. Contoh. Allahu la ilaha illallahul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhitu bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa wa si'a samawati wal ard wa la ya'uduhu wa huwa al 'aliyyul 'azhim Ah, Masya Allah Dapat ya Semoga dapat Haa, Saya kira memang cukup sembilan ah, Kena baca sekali dengan Al-Quran Saya rasa itu lebih lebih. Kadang kita hafal Aa, tak tahu kat mana berhenti yang sepatutnya yeah, ya, ya, ha, itu dia ya, tempat tu kena tanda ha, kena tanda insyaallah ha, okey jadi uh, yang seterusnya adalah tadi tu Bismillah apa bismillahillazi tujuh kali ha. Ha, itu set kedua kemudian ha. ustaz kongsikan lagi surah al-ghafir ayat 44 kemudian itu yang ketiga yang kelima tadi surah hud ayat 56 lebih digalakkan untuk baca ketika Betul. Dalam kenderaan Kederaan baru Atau dalam kenderaan Nak naik yeah. kereta Balik kampung ah, ni cucu-cucu sekolah ni kan Betul Dan yang kelima Eh berapa kelima saya rasa eh Yang set kelima yeah. Surah Al-An'am Ayat yeah. 103 dan 104 Masya Semoga ia ini menjadi satu uh, Mohon perlindungan Doa Senjata kita Semoga Allah lindungi kita Amin beramallah Kita Insya kongsikan Allah. Amalan ni ilmu ni Daripada guru-guru kita Mudah-mudahan kita boleh Panjangkan kepada hmm generasi kita saudara marga kita insyaallah insyaallah harap semua boleh respon uh, yang di Facebook boleh respon dia dapat insyaallah syukur alhamdulillah hmm. tolong kongsikan uh, siaran ini di Facebook mudah-mudahan orang lain pun dapat amalan dia, dapat perlindungannya sebab kita ni ustaz tiada lain ustaz kita kalau kata umat Islam ni bersaudara yeah. Kita sayang semua umat Islam betul. Bagaimana Nabi sayang kita Dan kita semua nak masuk syurga sama-sama Kita bantulah semua Sebab Masya musuh Allah. nyata kita bukan sesama manusia betul. Musuh nyata kita adalah syaitan Yang direjam Betul, saya? betul, tak Masya betul. Ustaz ya Ustaz kalau mana terkurang tu Ustaz bantu saya cantik, cantik, cantik. Siti Fatimah kata dapat lima Melati kata dapat Alhamdulillah terima hmm. kasih Syukur terima kasih semua Dan Ustaz mungkin uh, di penghujung ni lah yeah. Barangkali ada doa-doa tertentu lah Ataupun yeah. amalan Uh, untuk kita Kongsikanlah tips-tips tertentu Bangkari yang terlintas Allah ilhamkan pada Ustaz Apa Baik. saja Selain daripada pukau ni Ustaz Untuk nasihat kepada semua Baik uh, Saya rasa sempurna dah Yang kita ha, nak Allah. tinggal lagi Niat tu sangat penting Baik. Kita beramal ini Untuk dekat dengan Allah Ta'ala Kita rapat dengan Allah Ta'ala Dia doa ni Apa yang Almarhum Tuan Guru saya ajar Tips dia dahulukanlah pastikan kita dulu dengan berselawat kepada nabi. Selawat kata nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali baru kita doa bismillahirrahmanirrahim dan seterusnya hmm. minta uh, itu tip dah, dah, dah tanya tip tadi kan. Baik betul. Itu amalan yang dibuat oleh almarhum Tuan Guru. masya Allah. Banyakkan berselawat. Selawat dahulu pastikan selawat dulu baru kita uh, mulakan, doa, mulakan yang doa, yang lain. doa yang lain. Dan Laik. selain pada kita berselawat pada waktu-waktu yang lainlah. Hmm. Ya, baik. Kita ada juga yang tanya saya Lip, ambilkan gambar buku rawatan penyakit akibat sihir tu yeah. Ini jilid kelima apa yang anda okay. tonton apa yang anda saksikan adalah itu adalah uh, buku kaedah Mengelak, menentang dan mengatasi sihir InsyaAllah boleh dapatkan di pasar atau boleh ada tak? ada ada, ada di, di kedai Sifar buku dia. ada di kedai buku dan boleh datang ke koperasi Darus boleh ke datang ke koperasi Darus mm -hmm. ya mm -hmm. alhamdulillah itu dia kita dah pun saya rasa cukup Luar biasa rezeki kita hari Allah ini berkata. Allah dah takdirkan hari ini Dengan para penonton semua Allah berikan hmm. kita peluang Untuk kita tambah ilmu kita Bersama ketua lajenah pengurusan SOP Darul Shifa Al-Fadil Ustaz Muhammad Afandi Hussein Kita ada masa lagi di ruang peluang ini yeah. Barangkali kita nak juga kongsi dengan para penonton Antara tips Barangkali kita pergi makan Orang kata Ustaz eh, minum air itu yeah. Kena pegang bawah dia yeah. Kalau cawan tu sejuk Bawah dia itu panas, hati-hati. Ya. Kadang-kadang mungkin ada santau, pukau dan sebagainya. Apa Haa. adakah benda-benda begitu berlaku dalam pemakanan di kedai, di kedai, Bagus. kedai makan dan sebagainya? Untuk saya sendirilah, kalau ya. saya amalkan bila saya makan di kedai. Mm -hmm. Satu, saya akan pilih kedai yang bersih, yang elok. Tak semestinya orang tak ramai. Tak semestinya orang tak ramai? Haa. Ramai pun tak apa? Ramai pun tak apa. Tapi saya akan pilih tempat yang orang yang tak ramailah. Mm -hmm. Dan bila saya duduk di meja, saya akan cari tempat yang paling tepi sekali. Tapi di dinding? Dinding ke di belakang ke ha. Supaya tidak, tidak tidak menjadi laluan angin Oh begitu Oh ha. subhanallah Kadang-kadang santau ni dia dia akan hantar Melalui angin ya? angin tu kadang-kadang dia <laughs> Uh, kita jaga, selalu kita membelakangkanlah, Kita menghadap ke dinding lah Baik uh, le pun tak nak bagi orang kenal sangat kan Baik Nanti susah nak selfie <laughs> Ya <Yeah. laughs> <laughs> Okey Satu lagi uh -huh. teknik dia Bila kita minum kan kita, kita order air panas kan Ya yeah. uh, Dia ada beza Kita order air panas Tapi yang atas tu panas panas Bawah tu sejuk Ah, uh. uh, gitu. Itu, itu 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 kena hati, -hati, berja, hati -hatilah. berhati hatilah berhati-hatilah ah dan ha, saya difahamkan tak, tak semua orang boleh rasa begitu kecuali bila dia selalu amalkan doa betul, betul dan ayat yang tadi yang, yang, tadi yang tu. tuan baca tadi tu saudara tailit sebut okay. tadi tu Bismillahirrahmanirrahim tu ha. jadikan amalan dan hmm. bila Allah Taala izin benda nak selamatkan kita kan mm -hmm. kena kita nak pakai kan mungkin dia boleh jadi pecah cawan tu boleh pecah mungkin Di air tu boleh tumpah Betul. Allah izinkan Allah taala izinkan masyaallah selain daripada mm -hmm. itu ustaz ada ada lagi perkongsian apa-apa tips yang mungkin boleh kita kongsikan bersama Ti Banyakkan makan di rumah lah Banyakkan Banyakkan makan di rumah, Masakan jima, isteri Itu yang terbaik Masakan keluarga uh, itu Jimat belanja Boleh menyatukan uh, Ahli keluarga ya Ustaz ya uh, Boleh menggagalkan usaha syaitan ah, Yang dia. merosak uh, Nak merosak perandakan keluarga ya, ya. Alhamdulillah Dalam dia ya. saya dapat nota penuh uh, Alhamdulillah Ini saya nak simpan Dan terima kasih uh, Kepada para penonton Dan juga ramai yang Mengucapkan menca jutaan terima kasih Terima kepada kasih kembali Terima Umu Mardia Terima kasih uh, TV Ijra Dan Ustaz atas ilmu Rohaida Pengusaha ilmu yang baik terima kasih ah uh, Siti Zainab kata terima kasih ustaz uh, saya dah dapatkan rawatan di Darus alhamdulillah uh, terima kasih banyak-banyak dan itu dia. Uh, terima kasih saya nak ucapkan sekali lagi terima kepada terima. Ketua Lajnah Pengurusan SOP Darul Syifa Al-Fadhil Ustaz Muhammad Fadhil Hussein atas perkongsian insya-Allah di segi rumah kita jumpa lagi Ustaz amin, ya barangkali dia masa akan datang tuan-tuan boleh beri cadangan topik apa yang nak kita kongsikan barangkali kita nak tengok topik sihir pemisah barangkali ahli keluarga dan sebagainya sihir membenci dan sebagainya lah. Okey sekian dahulu kita akan berehat seketika kembali pasal ini insya-Allah dengan pelbagai lagi ilmu perkongsian bersama dengan Assalamualaikum di TV Hijrah.